Okay, semiconductor diode actually is a electronic component which allow electric current to flow in one direction, ataupun komponen elektronik yang hanya membenarkan arus mengalir melalui satu arah sahaja. Maka semiconductor diode ataupun diode semiconductor ini terhasil dengan menggabungkan P-type dan juga N-type semiconductor bersama-sama. Maka untuk menghasilkan P-type dan N-type ini, kita haruslah melalui proses pendopan ataupun doping proses. Ini bolehlah menonton video cikgu yang sebelum ni, di mana kita dah discuss dulu bagaimana nak menghasilkan semiconductor jenis P dan semiconductor jenis N, yang akhirnya kita boleh gabungkan dan akan menghasilkan semiconductor diode. Maka inilah contoh simbol semiconductor diode, iaitu kita ada positive N, that is anode, and we have a negative N, that is a cathode. So anode actually is the P-type semiconductor, cathode is a N-type semiconductor. So we combine it together, maka akan menghasilkan simpang PN ataupun PN junction, di mana pada simpang PN ini elektron yang berlebihan ataupun majority charge carrier dalam N-type, akan masuk ke dalam P-type yang majoritinya ialah lohong yang bercas positif. Maka pada simpang ini elektron ni meresap masuk ke dalam P-type, maka akan menghasilkan depletion layer ataupun lapisan susutan yang bertindak sebagai insulator ataupun penebat yang menghalang kemasukan elektron seterusnya ke P-type. Okey, bagaimana diode boleh membenarkan arus mengalir melalui satu arah sahaja? Kerana rintangan diode tersebut boleh menjadi tinggi dan boleh menjadi rendah. Bila arus tak mengalir, maknanya pada ketika itu rintangan diode menjadi tinggi. Kalau arus mengalir, maknanya pada masa itu rintangan diode menjadi rendah. Tapi mudah saja nak pasang. Sebenarnya kita harus pastikan bahawa arus pasti datang daripada positif terminal of the battery. Maka kita pastikan arus tadi mestilah melalui anode dahulu. Maka bila arus ini datang daripada anode, diode membenarkan arus mengalir melaluinya, dan seterusnya menghidupkan lampu tersebut. Maka apa yang kita perlu buat ialah positive terminal of the dry cell tadi mestilah kita sambungkan kepada semiconductor jenis P, dan negative terminal of the battery sambungkan kepada N-type semiconductor. Maka apa yang berlaku sebenarnya, kenapa rintangan boleh menjadi rendah, adalah kerana negative terminal tadi disambungkan kepada cathode yang juga bercas negatif pun akan ditolak juga ke depan. Maka ini dapat mengecilkan atau menyusutkan lapisan susutan tadi ataupun depletion layer, dan juga voltan simpang ataupun junction voltage pun akan turut menjadi rendah. Maka pada ketika itulah rintangan akan menjadi kecil. Betulah elektron tadi boleh melepasi junction voltage. Maka arus dibenarkan lalu sebab terdapat pergerakan hole dan juga pergerakan elektron. Maka keadaan ini kita namakan sebagai
forward bias ataupun pincang depan. Inilah contoh circuit ataupun litar pincang depan. Okey, dan sebaliknya pula, kalau kita pasang secara terbalik, maknanya positif terminal sambung kepada cathode dan negatif terminal sambung kepada anode. Positif tadi dia akan elektron menjauhi depletion layer tadi, dan juga negatif terminal tadi pun sama, akan menarik hole tadi menjauhi depletion layer. Apa yang berlaku ialah depletion layer ataupun lapisan sultan tadi akan menjadi lebih tebal ataupun lebih besar, maka voltan simpang pun akan menjadi tinggi. Maka pada ketika inilah resisten atau rintangan sangat-sangat tinggi dan arus tidak dibenarkan lalu melalui diod. Maka pada ketika ini kita namakan sebagai reverse bias circuit ataupun litar pincang songsang, di mana arus tadi daripada positif tadi masuk melalui cathode. Nampak? Maka diod tidak benarkan. Maka diod hanya benarkan arus masuk melalui anode sahaja.